What's up YouTuber, what's up everybody? With me, HANGAKKIE. Pada video kali ni aku nak tunjukkan korang macam mana aku restore aku punya cap. Macam mana aku betulkan cap aku balik daripada yang lembut macam ni sampailah jadi keras balik macam baru. Aku akan gunakan satu produk ni, memang terbaik, memang berkesan. So korang boleh guna, korang boleh tengok macam mana aku buat daripada step mula-mula sampai akhir. So cara dia atau bahan dia yang kena guna ialah jajang. Kau ambil kain, tutuplah macam ni kan. Kau ambil kain satu lagi, aku buatkan atas dia macam bulat-bulat macam tu. Sebab topi kita kan, cap kita yang bulat kan. So ingat lagi benda ni, aku ada buat dalam video lepas. So yang ni penting sangat. Kau letakkan dia kat dalam ni. Dah siap letak, kau letakkan cap ni padik dekat periuk tadi. Dia dah siap. Lepas spray ni biarkan dalam 5 minit untuk dia punya liquid dia meresap dalam fabric ni. Lepas tu baru kau jemur. So sekarang ni dia cap yang kita dah keringkan tadi. Kita nak iron dia. So nak iron ni kena hati-hati sebab apa? Takut kita bakar. So kita guna kain. Alas dia dengan kain. So iron lah. So bolehlah kita cabut cap ni daripada periuk kita. Tengok macam mana jadi.
Voila. Tegak. Okay. Ini dia sampai hasil. Kita iron, kita spray dengan easy on. Tak kedut lagi, tak ada kedut, nampak tak? Tak ada kedut. Tak ada. Kain ni pun dah keras.